Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada kami akan bertakan tentang uh, ijarah dalam perbankan Islam alternatif patuh syariah kepada sewa beli konvensional. Ahli kumpulan kami adalah terdiri daripada Muhammad Rafizi bin Zainuddin 283782, Muhammad Awal Nazri bin Abdul Aziz 283797 dan saya Siti Hanim binti Othman 276783. Okey, pertama adalah pengenalan. Kewangan Islam berpaksikan prinsip syariah iaitu larangan riba, kahar dan maisir. Uh, uh, menegakkan keadilan dan kesimbangan watasiak. Uh, matlamat utama adalah keadilan, perkongsian risiko dan keuntungan secara adil. Hijarah alternatif patuh syariah kepada sewa beli iaitu high purchase untuk konvensional pula adalah sewa beli konvensional adalah berasaskan pinjaman pinjaman berfaedah dan pelanggan tanggung semua risiko konsep dan fungsi asas ijarah etimologi dari perkataan Arab iaitu ajar upah atau imbuhan definisi fik akad pemindahan manfaat aset dengan bayaran se sewaan hujrah. Ijarah ialah kontrak di mana pihak pemberi sewa mujir membenarkan penyewa mustajir menggunakan manfaat aset dengan bayaran sewaan. <coughs> Aplikasi moden iaitu pembiayaan kenderaan hartanah mesin industri. Ijarah tumba al-baik sewa diikuti jual beli. Muntahiyah bil tamlik Sewa berakhir dengan pemilikan hibah atau jualan okay. ha, Contoh aplikasi di Malaysia adalah Seperti Bank Islam Malaysia Berhad BIA. BIMB Pembiayaan kenderaan dan hartanah berasaskan IMBT Bank Muamalat Malaysia Berhad BMMB adalah suatu sewaan Pemindahan milik selepas tempoh sewaan Pelanggan menyewa aset dahulu kemudian menjadi pemilik sah selepas kontrak tamat. Asal usul hijrah wujud sejak zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam digunakan untuk sewaan tenaga kerja, haiwan dan harta. Nabi SAW pernah menyewakan Abdullah bin Arkad sebagai penunjuk jalan. Hadis Al-Bukhari. Sewa beli konvensional bermula di UK pada abad ke-19 Tujuan adalah pemilikan barangan dengan ansuran. Diterima di Malaysia melalui Akta Sewa Beli 1967. Okay. Isu syariah adalah mengandungi riba dan pemindahan risiko tidak seimbang. Uh, perbezaan struktur hijarah dan sewa beli. Okay. Dari segi aspek, uh, asas hukum hijarah islamik akad sewaan manfaat sewa beli konvensional perjanjian pinjaman faedah pemilikan aset dalam ijarah islamik kekal milik bank hingga tamat kontrak sewa beli konvensional berpindah selepas bayaran penuh okey untuk aspek risiko aset adalah ditanggung oleh bank dari segi ijarah islamik untuk sewa beli konvensional ditanggung oleh pelanggan dari segi keuntungan bank a dari Uh, ijarah islamik berdasarkan sewaan hujrah dan konvensional berdasarkan faedah, interest. Uh, patuh syariah untuk islamik ya dan konvensional tidak. Assalamualaikum warahmatullahi Saya Muhammad Awan bin Abdul Aziz Menurut Metrik 283797 okay. Uh, jadi saya akan membawa tajuk Perbandingan prinsip dan amalan uh, Ijarah Islam dan juga uh, sewa beli dalam konvensional. Di pengenalan ringkas uh, kepada bahagian ini adalah bahagian ini menumpukan perbandingan lima aspek utama iaitu aspek uh, sorry asas kontrak yang kedua pemilikan asa, uh, aset ketiga keuntungan keempat adalah risiko dan tanggungjawab dan uh, yang kelima etika syariah. Kaedah perbandingan menggunakan pendekatan prinsip fiqh atau hukum, mekanisme amalan bank dan contoh numerik ringkas untuk memudahkan pemahaman praktikal jadi kalau kita lihat daripada segi aspek ijarah dalam Islam okay, asas kontrak berdasarkan uh, akad sewaan bukan pinjaman, uh, bank menyewakan aset kepada pelanggan dan mendapatkan keuntungan melalui bayaran sewaan jika dilihat daripada segi sewa beli ataupun dalam komersial berdasarkan pinjaman berfaedah di mana pelanggan meminjam wang untuk membeli aset dan membayar balik dengan faedah. Jadi kalau kita tengok pula daripada segi pemilikan aset, bank kekal sebagai pemilik sah sepanjang tempoh sewaan. Pemilikan berpindah hanya selepas pelanggan menunaikan semua bayaran sewaan dan akad jual beli ak akhir yang dilakukan. Kalau daripada segi sewa beli, pelanggan dianggap pemilik aa, secara undang-undang selepas pembayaran penuh dibuat walaupun menanggung beban pinjaman sejak awal. Aa, yang seterusnya adalah keuntungan. Keuntungan diperolehi melalui bayaran aa, sewaan atau ujrah yang halal dan tetap sepanjang tempoh kontrak. Dari segi konvensional, keuntungan diperolehi melalui Uh, faedah atau interest atas jumlah pinjaman yang berubah mengikut kadar pasaran yang uh, seterusnya adalah risiko dan tanggungjawab uh, risiko dan tanggungjawab dalam ijarah bank menanggung risiko pemilikan seperti kerosakan bukan berpunca daripada kecuaian pengguna pelanggan hanya bertanggungjawab terhadap pelanggaran uh, biasa manakala di conventional pelanggan menanggung semua risiko termasuk kerosakan walaupun aset belum dimiliki sepenuhnya dalam etika syariah pula, patuh syariah berasaskan keadilan, ketelusan dan tanggungjawab sosial Tiada unsur uh, riba, gharar dan juga penindasan Manakala manakala di professional, uh, ianya tidak patuh syariah kerana berasaskan riba dan unsur ketidakadilan Ataupun gharar terhadap uh, pelanggan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh nama saya Muhammad Rafizi bin Zainuddin nombor matric 283782. So saya akan bentangkan kontrak syariah yang mendasari ijarah. Ijarah merupakan salah satu kontrak utama dalam sistem kewangan Islam yang berasaskan konsep sewaan atau pemindahan hak guna sesuatu aset daripada pemilik kepada penyewa dengan bayaran tertentu. Secara asasnya ijarah bermaksud pemindahan hak guna manfaat sesuatu harta kepada pihak lain dengan kadar sewaan yang dipersetujui tanpa pemindahan hak milik aset tersebut. Dalam konteks perbankan Islam, kontrak ini digunakan sebagai alternatif patuh syariah kepada konsep sewa beli konvensional yang sering mengandungi usur riba dan ketidakadilan terhadap pihak penyewa. Terdapat dua jenis utama kontrak ijarah yang diamalkan dalam industri kewangan Islam. Pertama ialah ijarah biasa, iaitu sewaan semata-mata tanpa pemindahan hak milik dalam jenis ini penyewa hanya berhak menggunakan aset dalam tempoh tertentu dan perlu memulangkan semula aset tersebut selepas kontrak tamat contohnya sewaan mesin pejabat atau kenderaan oleh sesebuah syarikat Kedua ialah ijarah muntahiah bitabligh iaitu sewaan yang berakhir dengan pemilikan aset Dalam jenis ini setelah tempoh sewaan tamat penyewa berhak memiliki aset tersebut sama ada melalui hibah atau melalui jual beli pada harga baki yang dipersetujui. Jenis ini lebih sesuai digunakan dalam pembelian aset jangka panjang seperti rumah, mesin industri atau kenderaan. Bagi memastikan kontrak ijarah sah dan menepati hukum syariah, terdapat beberapa rukun dan syarat yang perlu dipenuhi. Pertama ialah pihak-pihak yang berakad al-aqidan hmm. iaitu pemberi sewa, mujir dan penyewa mustajir. Kedua-duanya mestilah individu atau institusi yang ber berkeupayaan dan berakal untuk melaksanakan akad. Kedua ialah objek sewaan al-majur alaih yang mesti wujud. Hal ada boleh digunakan tanpa merusakkan zatnya. Aset yang disewa tidak boleh terdiri daripada barang yang akan habis digunakan seperti makanan atau bahan bakar. Ketiga ialah ujrah yang perlu ditetapkan dengan jelas dari segi jumlah dan tempoh pembayarannya. Syarat terakhir ialah tempoh sewaan yang mesti dinyatakan dan dipersetujui oleh kedua-dua pihak sebelum akad dilaksanakan. Sekiranya mana-mana hukum -mana ini tidak dipenuhi, kontrak ijarah di atas tidak sah menurut hukum syariah. Dalam amalan sebenarnya di Malaysia, pelbagai institusi kewangan Islam telah menggunakan konsep jarak dalam produk pembiayaan mereka. Bank Islam Malaysia Berhad sebagai contoh melaksanakan konsep ijarah tu albaik baik dalam pembiayaan kenderaan di mana pelanggan menyewa kenderaan untuk tempoh tertentu dan kemudian membeli aset tersebut selepas tempoh sewa tamat. Bank Islam Ikhuda memperkenalkan produk auto ijarah financing yang berfungsi sebagai alternatif patuh syariah kepada sewa beli konvensional. Manakala Bank Rakyat menawarkan produk ijarah mentah yah bil yang digunakan dalam pembiayaan aset industri dan peralatan berat di mana pihak milik berpindah kepada pelanggan setelah kontrak sewaan berakhir. Kontrak jarang menaikkan peranan penting dalam sistem kawasan Islam sebagai instrumen pembiayaan yang adil dan patuh syariah. Ia membolehkan pelanggan menikmati manfaat aset tanpa perlu memiliki aset tersebut secara serta-merta sambil meskipun tidak berlaku unsur riba, garam atau zalim antara pihak yang terlibat melalui pelaksanaan yang sistematik dan beretika jarak bukan sahaja menyokong perkembangan industri kewangan Islam tetapi juga menumpuk nilai keadilan dan tanggungjawab dalam urusan muamalat kontrak ijarah dalam sistem kewangan Islam menawarkan pelbagai kelebihan berbanding kaedah sewa beli konvensional. Antara kelebihan utama ialah sifatnya yang patut syariah di mana transaksi dijalankan tanpa melibatkan unsur riba, atau penindasan terhadap mana-mana pihak. Dalam ijarah, bayaran yang dikenakan merupakan sewaan sebenar ke atas penggunaan aset bukannya faedah atas pinjaman wang seperti dalam sistem konvensional ini menjadikan ijarah lebih selaras dengan prinsip keadilan dan keterusan yang menjadi asas kepada ekonomi Islam selain itu, ijarah memberikan pelindungan yang lebih baik kepada pelanggan kerana tanggungjawab terhadap pemilikan aset masih terletak pada pihak bank sepanjang tempoh sewaan ini bermakna sebarang risiko yang berkaitan dengan pemilikan seperti korasikan atau susun nilai aset bukan disebabkan oleh kecuaian penyewa akan ditanggung oleh pihak bank sebagai pemilik sebenar. kadang, -kadang ini jelas berbeza dengan sewa beli konvensional di mana risiko biasanya ditanggung sebenarnya oleh penyewa walaupun hak milik masih belum berpindah. Oleh itu, kontrak ijarah menggalakkan keadaan kontrak dan menjawab bersama dan perlindungan pengguna yang lebih menyeluruh. Tambahan pula, pelaksanaan ijarah turut menyokong pertumbuhan industri halal dan ekonomi Islam. Dengan wujudnya alternatif pembayaran yang patuh syariah, masyarakat Islam dapat memenuhi keperluan kewangan mereka dengan tanpa melibatkan elemen yang dilarang. Hal ini seterusnya menggalakkan perkembangan produk-produk kewangan Islam serta memperkukuh keyakinan pengguna terhadap sistem perbaikan Islam di Malaysia. Namun begitu pelaksanaan kontrak ijarah tidak terlepas daripada beberapa cabaran utama. Antaranya ialah kos pentadbiran yang lebih tinggi berbanding sistem konvensional. Ini kerana pihak bank perlu mengurus aspek dan mekan aset penyelenggaraan serta dokumentasi kontrak yang lebih kompleks. Selain itu, kefahaman pelanggan terhadap konsep ijarah masih rendah menyebabkan setengah pihak menganggapnya sama seperti sewa beli biasa. Bagi mengatasi perkara ini, usaha pendidikan dan promosi perlu dipertingkatkan agar masyarakat memahami keunikan dan kelebihan ijarah. Di samping itu, kontrak ijarah juga memerlukan pemantauan syariah yang ketat bagi memastikan setiap urus niaga dilaksanakan mengikut hukum Islam termasuk aspek pemilihan hak milik, tanggungjawab pihak terlibat dan struktur bayaran sewaan. Secara keseluruhannya, kontrak ijarah menawarkan satu model pembiayaan yang beretika, adil dan mampan berbanding sewa beli konvensional. Ia bukan sahaja memenuhi keperluan ekonomi moden, tetapi juga memelihara prinsip-prinsip makasih syariah yang menekankan penjagaan syarta, keadilan dan kesejahteraan masyarakat. Dengan pelaksanaan yang berterusan dan pengawasan syariah yang berkesan, ijarah berpotensi menjadi instrumen utama dalam memperkukuh sistem kewangan Islam di Malaysia dan di peringkat global.